Pasal memang betul niat saya keluar hanya untuk cari kerja kan. Masa belum saya buat live pun dah banyak pun orang DM kat saya sampai nak bagi sumbangan apa semua kan. Saya kata saya bukan minta duit, saya nak minta kerja. Saya buat live tu pun nak ceritakan pasal saya punya kehidupan lah kan. Tapi benda button untuk tekan tak ada game tu tak ada kan. Jadi dia orang bagi apa semua kan. Tu yang masa malam tu, yang masa muncul curah tu kadang sampai singa tu tak sempat nak mengaum, datang ket api kan. Keluar ikan paus macam-macam kan. Jadi saya pun terkejut dah kat situ kan. Orang Malaysia kita ni kan, Allah Akbar kan. Saya punya rekod buruk ni memang main. Sampai saya, sampai satu tahap tu, saya tengok dah cukup dah, saya tekan yang live lah. Kan, sampai saya tak nak tu. Tapi kalau ikut macam puan kata tu, elok kat seronok kerja tu kan. Kalau lepak kedai memak, satu hari katakan dapat RM10,000. Kalau sebulan dah RM300,000 kan. Oh, relax kan. Tapi, berapa boleh dapat? Kita selalu buat part-time. Memang terkejut dah tu kan. Pasal 3 hari sebelum tu saya duit RM100 pun tak ada dalam poket kan. Tapi kat tengok tu mak, Allah Akbar kan. Betul tu ni kan. Tapi kalau ikutkan saya boleh buat kerja tu hari-hari apa semua kan. Jadi saya nak, biarlah saya berniaga macam ni. Orang kalau orang sepati nak tolong saya, belilah barang macam ni kan. At least saya dapat barang, dapat duit. Orang pun dapat barang. Minum. Lepas tu pun nanti pun follower-follower saya pun boleh jadi affiliate apa semua. Jadi rezeki tu bercambah apa semua. Kalau saya dapat gift saya seorang je apa semua kan. Nak sampai bila macam tu kan. Nanti lagi pun anak-anak dah tengok dah tutup. Nanti kata bapak ni macam minta sedekah. Tak nak lah. Biarlah saya susah macam mana pun, biar saya berniaga. Sehari-hari tu berapa dapat? Saya nak tanya tu. Aku nak tanya dia tadi. Dia dah bayar lah. Anggaran. Tapi memang banyak lah. Puluh lah. Allah Akbar. Tapi macam mana nak keluarkan? Kata dah bankrupt. Okay, TikTok ni saya boleh pakai akaun orang lain. Macam contoh doktor kan. Saya pakai akaun doktor. Doktor pun apa? Selfie dengan gambar IC bagi apa semua. Masuk akaun lah. Oh, kita boleh gunakan orang lain? Boleh akaun orang lain. Kita bagi nombor apa? Boleh. Nanti kita bincang kan. Biasanya orang terdekat dapat dulu. Sebenarnya boleh kan? Buat tu je? Boleh. Tapi buat apa? Tapi itulah cakap, sampai bila kita nak macam tu, macam doktor kata kan. Takkan saya takkan boleh selesai hutang dengan minta sedekah. Jadi pun biarlah saya tidur sendiri kan. Saya bagi ada maruah dan saya kuat lagi kan. Jadi saya boleh bukti tak orang ramai, saya bukti kat anak-anak saya pun dah cukup dah.